budaya masyarakat kita yang perlu dikekalkan. Jemari Saleh, bahagian satu. Kerja sekolah dah siap? Dah. Bagus. Tolong akak kejap. Alah kak ni. Hatu je nak suruh. Itulah, inilah. Ipin, Ipin. Akak minta tolong tu. Tolong apa, Kak? Nah, bagi Abang Saleh. Cantiknya. Kain apa ni, Kak? Kain hias pelamin orang kahwin. Kau berdua apa tahu? Bawa elok-elok. Baik, Kak. Mana aku nak buat ni? Kenapa, Abang Saleh? Ni! Semalam nak 500. Ni nak 1,000 pula! Nanti, Abang Saleh nak letak gambar baru dulu. Jangan kacau. Yelah. Ada gambar Abang Saleh lah. Mestilah. Baru orang kenal siapa Saleh. Cantik tak? Cantik tak? Cantik. Yang ni tak cantik pun. Hai. Memanglah. Tak siap lagi. Ha, yang kau berdua datang ni, ada apa? Akak suruh bagi kain ni. Cantik. Pandai Rus jahit. Memanglah. Upah yang ajar. Betul. Hello. Gubahan jari jemari Saleh. Siapa tu? Oi, itu hutang bila mau bayar? Alah, okey. Belum hujung bulan lagi. Lu mesti bayar punya. Oh, yalah. Lu jangan main-main sama gua. Nanti gua potong lu punya. Nak apa lagi ni? Saya cakap nanti. Hujung bulan. Hello, Saleh. Oh, Kak Pa. Hah? Nak buat sirih junjung? Boleh. Nak berapa, Kak Pa? 3, 4, 5. Apa yang nak kahwin ni, Kak Pa? Bila Kak Pa nak? Jangan kacau. Rosak nanti. Kedukulah Abang Saleh ni. Betul. Dah lupa. Apa Kak Pa nak tadi ni? Junjong. Ha, sirih junjong. Pandai kau. Buat apa ni Abang Saleh? Bersipa-sipa. Buat antara nak kahwin. Abang Saleh nak kahwin? Kawin. Bukan abang lah. Kau berdua, kalau tak ada kerja, belikan abang daun sirih. Daun sirih tu macam mana?
Tak punya apa-apa. Daun sirih tu macam ni. Duit. Jangan salah beli. Baik, Abang Sali. Budak-budak ni tahu ke mana nak beli? Pandai-pandailah. Alahai, banyaknya kerja. Bila nak habis ni? Abang, daun sirih ada? Tak ada, adik. Cuba cari kedai sebelah. Mana lagi nak cari ni? Dek, kenapa banyak susah hati? Uncle, kita orang nak beli daun sirih. Tapi tak ada orang jual pun. Mau bikin apa? Abang Sali nak buat hantaran. Ayoyo, Sali sudah mau kahwin kah? Bukan. Oh, itu daun sirih. Uncle ada juga. Nak beli. Tak boleh. Ini sirih India untuk makan. Itu sirih buat hantaran. Pergi tanya Mai lah. Kenapa? Jawi, Jemari, Saleh. Bahagian 2. Kenapa? Kita nak beli daun sirih. Ada tak? Oh, sirih. Ada. Ada. Jom, ikut aku. Banyaknya. Tu daun kaduk. Sirih yang tu. Apalah, Ipin. Itu pun tak tahu. Kau pun tak tahu. Inilah daun sirih. Sama je. Ambillah. RM2. Sini, sini. RM2. RM2. Ipin, kau punya RM10. Mahalnya. Abang Salih nak berapa ni? Nak buat apa dengan daun sirih ni? Abang Salih nak berhantaran. Si Salih tu nak kahwin? Bukan. Abang Salih buat untuk orang kahwin lain. Salah lah kau cakap tu. Apa yang kau cakap ni? Betul ke Abang Salih nak kahwin? Bila? Taklah. Bukan Abang Salih. Nah. Ambil ni. Cukup tak? Banyaknya. Berapa ni makcik? Ambil aja. Makcik bagi. Kirim salam kat Salih, ya? Terima kasih, makcik. Bye. Mak. Rugilah, mak. Tengok ni. Main, tak rugi bila bersedekah. Dapat pahala. Apa dia? Betul ke kau nak tahu? Bukan saya yang kahwin. Bukan. Salah dengar tu. Bukan akulah. Abang Sali. Nah. Pandai. Hijau-hijau. Mana beli? Mak Ma'il bagi. Betul. Bagi percuma je. Sebab kau cakap abang nak kahwin ni. Tak ada. Yelah tu. Bab balik duit. Alah, baru nak beli aiskrim. Nah, bagi akak kau. Upah jahit. Dah, balik. Abang nak ke pekan. Cepatlah, Abang Salih. Cepatlah, kita dah lama tunggu ni. Sabar je lah. Ha,
Belon. Nah, pegang kuat-kuat. Terima kasih, Pak. Huh? Oi, cepatlah. Ya, bos. Bunga riban gabus lidi. Apa yang belum ada lagi, eh? Aiskrim. Nah. Terima kasih, Abang Song. Bye-bye. Upin, Ipin. Dari mana kamu? Baru balik jalan-jalan. Nih, mie bakso untuk kamu. Ibu saya bawain. Enak banget. Wah. Terima kasih. Eh, besok kamu ngapain? Esok kita nak ke rumah Abang Salih buat hantaran kawin. Asik. Boleh ikut enggak? Asik. Boleh aja. Jari jemari Salih, bahagian 3. Dari mana kamu? Baru balik jalan-jalan. Nih, mie bakso untuk kamu. Ibu saya bawain. Enak banget. Wah. Terima kasih. Eh, besok kamu ngapain? Esok kita nak ke rumah Abang Salih buat hantaran kawin. Asik. Boleh ikut enggak? Asik. Boleh aja. Pandan muka. Nak kenakan aku ya. Hai Bang Saleh. Hai. Masuklah. Tapi rumah abang bersepah. Tengok buat antara ni. Banyak banget. Banyaknya barang. Wah, cantik banget. Asik. Oh, mestilah. Tengoklah jari jemari siapa. Siapa? Abang Sali. Oh iya. Kita nak tolong buat apa ni? Kau berdua, lap bekas-bekas kat sana. Huh? Banyaknya. Ha? Banyaknya. Tengok ni. Cantik tak abang buat? Oh, kayak gitu. Poci. Cantik-cantik. Semua dia buat. Lihat ni. Itu kutu-kutu. Macam ni. Cantik. Memang kutu. Ha, yang kat sana tu. Dah siap? Sikit lagi. Tepi sikit, abang nak tengok. Macam mana? Bersih kan? Bagus. Pergilah barang kat sana pula. Kau sikit turun je. Jangan banyak cakap lah. Suruhlah Susanti pula. Betul. Nak buahlah. Lap yang bersih ya. Macam sedap, Cipi. Rasa sikitnya. Jangan makan. Abang Salih, orang kahwin kena hantar-hantar barang ni. Kalau tak hantar, tak kahwin. Kahwin juga. Ini adat je. Di Indonesia juga ada, tapi lebih banyak. Kita kan serumpun, mestilah sama. Benar itu. Asik. Aku pun tak tahu. Ha, metolah abang buat siri junjung. Sini. Sini.
dah siap. Inilah sirih Junjung. Cantik kan? Mana kita buat kek? Ini apa? Oh? Oh, sirih. Mula-mula potong pinang ni letak dalam daun sirih. Sapu kapur, gambir. Lepas tu, makan sirih. Kenapa tu? Mulut abang darah. Kenapa tu bang? Bukanlah. Belinya. Makan sirih memang mulut macam ni. Kau abang ni. Kau bertiga masukkan bunga rampai dalam bekas. Bunga rampai? Bunga rampai lah. Tersembuhlah. Nak buat apa ni? Letak je lah. Wah, wangi banget. Aku suka deh. Coba kamu cium. Nah, upah korang. Terima kasih ya, tolong abang. Pergi balik. Terima kasih, sama-sama.